yang mereka amalkan. Petunjuk mereka paling benar. Kenapa petunjuk mereka paling benar? Boleh tak ada siapa bagi jawapan secara spontan? Kenapa petunjuk ahli sunnah yang paling benar? Atau kita kata kerana itulah pendirian yang telah diamalkan oleh para sahabat. Mereka ikut apa yang dilakukan oleh para sahabat, dan para sahabat adalah orang yang paling dipuji, ya. Bahkan itulah kebenaran yang tidak ada duanya. Ini dalam soal apa metode yang benar dalam perbahasan Asma'ullah Al-Husna, tidak ada metode-metode yang berbeza-beza. Tidak. Sebaliknya metodenya satu, iaitu metode sahabat, ikut cara sahabat, ya. Itulah kebenaran yang tidak ada duanya, dan itulah petunjuk yang tidak ada selainnya kecuali kesesatan. Yani selain daripada metode yang dilakukan, yang diamalkan oleh para sahabat adalah kesesatan, ya. Jadi ini prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam perbahasan berkenaan tentang Asma'ullah Al-Husna. Boleh tak kita ambil satu perenggan lagi, ya? Metode mereka dalam pembahasan ini pembahasan berkenaan tentang Asma'ullah Al-Husna, tertegak di atas dua landasan yang kukuh dan asas yang kuat, iaitu penetapan tanpa penyerupaan dan penyucian tanpa pengingkaran. Siapa boleh jelaskan apa maksud? Ada dua di situ, ya. Ada dua landasan di situ. Boleh nomborkan. Nombor satu, penetapan tanpa penyerupaan, penyucian tanpa pengingkaran. Siapa boleh jelaskan apa maksud penetapan tanpa penyerupaan? Abu Muhammad ada? Penetapan tanpa penyerupaan. Penetapan apa? Penetapan nama-nama, ya, nama-nama dan sifat-sifat Allah. Tanpa penyerupaan, yakni diserupakan sifat-sifat Allah tu dengan makhluk, ya. Bila mereka tetapkan sifat-sifat Allah seperti Allah, ya, marah, Allah gembira, Allah cinta, Allah sayang, Allah tinggi di atas arsy, ya. Itu semua penetapan, tapi tanpa penyerupaan, sama sekali bukan seperti makhluk, seperti manusia. Dan penyucian tanpa pengingkaran. Macam mana tu? Apa artinya dan penyucian tanpa pengingkaran? Penyucian apa? Tanzih. Barakallahu fiik. Senang habis itu, ya. Tapi ya, penyucian maknanya dinafikan. Mereka bila mereka tetapkan sifat-sifat bagi Allah, tapi dalam masa yang sama mereka sucikan Allah, ya. Yakni sifat-sifat Allah itu berbentuk kesempurnaan, ya, penuh kesempurnaan. Sama sekali sifat-sifat Allah itu tidak ada sebarang cacat celah. Jadi mereka sucikan Allah daripada sebarang sifat-sifat kekurangan, ya, sifat-sifat tercela dan sebagainya. Mereka sucikan Allah, tetapi tanpa pengingkaran. Tanpa pengingkaran di sini maknanya tanpa penafian. Yani mereka tidaklah sampai menafikan sifat tersebut sama sekali, seperti mana yang dilakukan oleh sebahagian kelompok. Mereka nak sucikan Allah, tapi kesudahannya mereka nafikan sama sekali. Mereka apabila membahaskan tentang sifat berbicara Allah, mereka kata berbicara di sini serupa makhluk. Maka kesudahannya mereka kata Allah tidak berbicara, atas tujuan untuk nak sucikan Allah. Jelas itu adalah cara yang tidak tepat, ya. Nak sucikan Allah itu bagus, tetapi jangan sampai dinafikan sifat Allah tersebut sama sekali. Kalau dinafikan, kesudahan dia buat apa Allah sebutkan sifat tersebut kalau kesudahan dia untuk dinafikan, ya. Mereka tidak menyerupakan sifat-sifat Allah dengan sifat makhluknya, sebagaimana mereka tidak menyerupakan zat Allah dengan zat makhluknya. Ini menarik. Ini menarik, ya. Ayat dia datang sepintas lalu dia, tetapi dia mempunyai maksud yang sangat mendalam, dan ini sebenarnya kuncinya. Tengok, ya, mereka tidak menyerupakan sifat-sifat Allah dengan sifat makhluknya. Itu jumlah pertama.
sebagaimana mereka tidak menyerupakan zat Allah dengan zat makhluknya. Percaya tak, dalam kalangan kelompok-kelompok yang terpesong dalam bab ni, mereka secara prinsipnya menetapkan Allah tu wujud, betul? Tak ada siapa yang kalau orang tu Muslim, tak mungkin dia kata Allah tak wujud. Ya, itu bukan orang Muslim. Tapi orang Islam secara prinsip semua kata Allah wujud. Maka kita kata kepada mereka, seperti mana engkau telah menetapkan sifat wujud bagi Allah, dan itu benar, dalam masa yang sama kamu tidak mengatakan kewujudan Allah sama dengan makhluknya, sama dengan seperti kewujudan manusia, betul? Kita ni wujud juga tadi. Kita wujud ke halimunan? Kan? Allah wujud atau tidak? Kita wujud atau tidak? Allah wujud, kita wujud. Samalah ni. Tak ada siapa kata macam tu. Maka kenapa bila datang dalam bab-bab sifat kita tidak mengatakan hal yang sama? Sedangkan sebenarnya seperti mana kita tak samakan kewujudan Allah dengan kewujudan manusia, kewujudan makhluk, maka demikianlah sifat-sifat Allah tak serupa dengan sifat-sifat makhluk. Subhanallah, sebenarnya ini dia kata, ini dia sebenarnya. Bila orang tu menyimpang daripada jalan yang benar, antara isu yang terpaksa mereka jelaskan ialah kontradik. Ya. Orang yang menyimpang dia mesti terjebak dalam kontradik. Orang yang selamat daripada kontradik hanya orang Muslim yang berjalan di atas jalan yang lurus. Ya. Jalan yang lurus itu sahaja yang akan selamat daripada kontradik. Adapun golongan ahli batil, mereka terpesok, terjebak, ya, terlilit dengan macam-macam kontradik, termasuk dalam apa yang kita sebutkan tadi. Mereka mengakui kewujudan Allah tidak seperti kewujudan makhluk, tetapi dalam bab sifat mereka kata ada sifat-sifat Allah jika ditetapkan serupa dengan makhluk. Ini kontradik.